lengkap, surah yang lengkap berbagai sudut, aspek agama, aspek syariat, aspek tasawuf, aspek usuluddinnya, akidah, akhlak dan sebagainya, komplit di dalam surah Fatihah. Sebab itulah surah Fatihah ni dinamakan sebagai Ummul Quran ataupun Fatihatul Kitab, pembuka bagi kitab Al-Quran. Ummul Quran, ibu. Bila kata ibu ni adalah dia mewakili ataupun meliputi bagi isi-isi yang lain. Bila sebut ibu pejabat, kan? Ibu bagi, ibu gamal, ibu lah. Bila sebut kata ibu ni adalah satu benda yang besar, dan di dalam dia tu mempunyai pelbagai aspek yang merangkumi seluruh sistem kehidupan kita. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, surah Fatihah ni Allah Ta'ala letak dalam Al-Quran, dan di dalam surah Fatihah ni dia ada 7 ayat. Surah Fatihah ada 7 ayat, dan 7 ayat ini berbeza ulama hanya pada penyusunan ayat. Bilangan tidak berbeza. Semua ulama kata surah Fatihah ada 7 ayat, bermula daripada Bismillahirrahmanirrahim sampailah kepada waladhdallin. Cuma khilaf di antara ulama, ada yang kata Bismillah itu dikira sebagai satu ayat, dan ada yang tidak dikira sebagai satu ayat. Jadi bagi ulama yang mengatakan bahwasanya Bismillah itu dikira sebagai satu ayat, jadi bermula daripada siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu dikira sebagai satu ayat. Adapun ulama yang tidak mengira bismillah sebagai satu ayat, dia pecah dua. Siratal ladzina an'amta 'alaihim satu ayat, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sebagai satu ayat. Pecah dua. Jadi 7 ayat itu semua ulama mengatakan surah Fatihah ni 7 ayat, tidak ada 8. Jadi kita kena ambil perhati, kita kena belajar betul-betul surah Fatihah ni. Sebab apa? Surah Fatihah ni adalah surah yang wajib di dalam sembahyang. Bila kita tak baca surah Fatihah, hukumnya tidak sah sembahyang kita. Dan kalau kita baca surah Fatihah dengan bacaan yang tidak betul pun tidak sah sembahyang. Dari segi sebutan huruf dia, dari segi bilangan huruf dia, kita tidak boleh silap. Panjang pendek itu silap tak apa lagi. Tetapi kalau dari segi sebutan huruf kita silap, sepatutnya kita sebut huruf tu dengan bacaan huruf ha, tapi kita sebut dengan huruf ha, contoh. Maka dia dah berubah daripada maksud yang sebenar. Ataupun sepatutnya ada sabdu syaddah, tapi kita tak letak syaddah. Kita seperti mana mengurangkan satu huruf dalam surah Fatihah. Ini tak sah. Jadi kena ambil perhati elok. Dan kalaulah kita rasa ni kita sekurang lagi dalam bab baca Fatihah, tak kira umur kita berapa. Umur kita 20 ke, 30 ke, 40 ke, 50 ke, atau umur 60, 70 pun, kalau kita rasa tak betul, kita kena pergi belajar. Wajib kepada kita untuk belajar. Bukan sunat, bukan harus, tapi wajib untuk kita belajar surah Fatihah. Kita bertemu dengan orang yang ahli dia dalam perkara tersebut. Jadi ayat yang pertama dalam surah Al-Fatihah adalah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ini adalah satu kalimah, satu perkara yang sangat penting yang diajar oleh baginda Nabi SAW. Ambil daripada Al-Quran, ambil daripada surah Fatihah, Nabi sebut Bismillah ini adalah satu benda yang sangat besar. Kita tak nampak besar masa kita tak amal. Benda yang sangat besar. Sebab Nabi sebut kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa akhta. Dalam riwayat lain sebut fahuwa ajzam. Ada riwayat lain sebut fahuwa abtar. Setiap benda, setiap perbuatan yang tidak kita mulakan dengan baca Bismillahirrahmanirrahim, tidak menyebut nama Allah, fahuwa aqta, terpotong.
setiap perkara yang diharuskan oleh syarak untuk kita buat, ataupun setiap perkara yang dituntut oleh syarak untuk kita buat, kalau kita tak baca bismillah, maka perbuatan yang kita buat itu terputus, tidak ada keberkatan. Maksudnya memohon keberkatan ni adalah satu benda yang besar. Sebab itulah kita sebut di awal-awal tadi berkenaan dengan syukur. Bila kita syukur, Allah tambah keberkatan dalam hidup kita. Dan Allah suruh kita cari keberkatan dalam setiap perbuatan yang kita buat. Hatta benda tu benda yang harus untuk kita buat. Kita nak ambil wudu, benda yang wajib sebelum kita sembahyang, kita kena ambil wudu, wajib kita ambil. Sebelum kita ambil wudu itu sunat kita baca bismillah. Kita nak mula ambil wudu itu sunat kita baca bismillah. Itu perkara yang wajib. Kita nak buat benda yang harus, contohnya kita nak makan. Kita nak makan, sunat kita baca bismillah. Kita nak tidur, sunat kita baca bismillah. Setiap perbuatan yang harus, nak berjalan, nak naik motor, nak masuk dalam rumah, nak masuk dalam masjid, semuanya diperintahkan ataupun digalakkan, disuruh untuk kita baca bismillah, memohon keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dasarkan kepada hadis inilah, kullu amrin bi balil la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa afdal. Jadi kita kena cuba amal. Jadi kita mengaji ni, kita belajar, bukan kita nak simpan dalam buku, ataupun kita nak simpan dalam kepala kita saja, ataupun kita nak simpan dalam poket. Kita hadir untuk kita belajar adalah untuk kita cuba amal sekadar mana yang kita mampu. Dia benda yang kita amal ini, bila dah jadi amalan harian kita, insya-Allah kita tak boleh tinggal dah. Contohlah bila nak makan, bismillahirrahmanirrahim. Kalau orang yang dah baca biasa baca bismillah, bila dia makan tak baca bismillah, dia kata dia rasa macam satu ada benda tak buat. Bila kita tak buat benda tu, kita rasa macam kurang. Jadi Nabi ajar pula, kalau kita tengah-tengah makan, kita terlupa Allah tak baca bismillah, nak baca apa? Nabi ajar bismillah di tengah, bismillahi awwal wa akhir, ataupun bismillahi awwal wa akhir. Kita baca, kita baca nama Allah juga. Jadi kita kena latih untuk kita baca bismillah dalam setiap benda yang kita buat. Kita nak apa? Nak terbang muka, bismillahirrahmanirrahim. Jadi benda ini dia ajar di dalam surah yang paling hebat dalam Quran, itu surah Al-Fatihah. Sebelum mula surah Fatihah, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita ingatlah, mudah-mudahan dengan berkat bismillahirrahmanirrahim, dengan berkat surah Fatihah, kita mampu untuk amalkan membaca nama Allah dalam setiap perbuatan yang kita lakukan. Yang sikit tak apa. Kita belajar ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita belajar dalam 1 jam, kita boleh ambil satu benda tak apa dah. Kita ambil satu benda, kita cuba amalkan. Yang lain tu tak apa, tinggal dulu. Lepas ni kita. Kemudian yang kedua, Allah Taala sebut dalam surah Al-Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Allah suruh puji siapa? Suruh puji Allah Taala. Puji kita ni ada banyak. Puji ada banyak. Puji ni ada yang puji manusia, puji Allah kepada manusia. Dan ada puji kita ambil daripada awal lah. Puji Allah bagi Allah. Allah Taala puji dia sendiri. Dan yang kedua, ada yang Allah Ta'ala puji makhluk. Allah Ta'ala puji makhluk. Allah puji penciptaan dia. Dan ada yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan, ada yang makhluk puji Allah. Macam kita puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menjadikan kita. Dan ada makhluk puji makhluk. Jadi puji ada 4. Puji Allah kepada Allah, puji Allah kepada makhluk, puji makhluk kepada Allah, dan puji makhluk kepada makhluk. Ini ada 4 puji. Dia tak lari dah, 4 ni je. Dan ulama sebut, semua puji ini semuanya kembali kepada Allah. Allah puji diri dia sendiri adalah kerana apa? Kerana nak menceritakan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala puji makhluk.
Allah puji makhluk pun hakikatnya Allah Ta'ala puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Siapa yang jadikan makhluk? Allah. Bila dia puji makhluk, seolah dia puji diri dia sendiri. Puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan makhluk ni bila puji Allah, sudah tentulah kita puji Allah. Dan apabila makhluk puji sama makhluk, saya puji, tuan smart hari ni. Hakikatnya saya bukan puji dia. Saya bukan puji manusia tu, bukan puji makhluk tu. Saya puji Allah yang menjadikan dia smart. Apa segak tu? Dah kita kata kat kawan kita, "Oi, segak handsome." Kita puji siapa? Adakah dia yang menjadikan diri dia handsome? Adakah dia yang menjadikan diri dia sihat? Yang menjadikan diri dia handsome, yang menjadi diri dia sihat itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita nak puji orang, kita kena niat. Kita puji itu bukan puji dia, tapi kita puji Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan dia. Barulah kita tak hadir dalam diri kita tu perasaan yang macam-macam. Kita puji kadang-kadang orang, kita puji ni nak dapat sesuatu. Kita puji dia tu, dia tak tahu kan, kita puji dia tak kita bagi apa-apa. Jadi kita puji kerana Allah, kita tak mengharapkan apa, melainkan kita mengharapkan redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan puji itu Allah Taala sebut lillah, kita puji adalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam ilmu akidah dia sebut Allah ini adalah uluhiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat Allah. Allah Taala ni ada sifat dia banyak. Tak terkira, nak kira sifat Allah ni tak terkira banyak sangat. Kita tak boleh, tak mampu nak bilang. Cuma nama Allah yang disebut adalah 99 nama. Asmaul Husna. Dan sifat Allah yang kita wajib tahu ada 20 sifat. Yang kita wajib tahu dan kita wajib belajar. Bila kita belajar 20 ini, secara automatik kita akan membesarkan seluruh nama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena belajar. Jadi bila sebut segala puji bagi Allah, bila sebut bagi Allah itu adalah kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala, uluhiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ingat sebut alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, aku puji Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang namanya Allah. Itu sebut uluhiyah. Kemudian Allah Ta'ala sambung lagi, tak sebut Allah saja, Allah Ta'ala sebut alhamdulillahi rabbil alamin. Siapa dia? Allah itu, Tuhan yang bernama Allah itu siapa dia? Rabbil alamin, Tuhan yang menciptakan alam ini, Tuhan yang mentadbir alam ini. Itu sifat rububiyah, ketuhanan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ini bukan sekadar namanya Allah, tetapi Allah inilah yang menciptakan makhluk. Allah inilah yang menggerakkan makhluk. Allah inilah yang menghidupkan makhluk, mematikan makhluk. Allah inilah yang menciptakan malaikat, neraka, nabi, rasul dan sebagainya. Jadi bila kita sebut kalimah alhamdulillahirabbil alamin, akan hadir dalam hati kita Allah itu Tuhan yang namanya Allah, dan Tuhan yang menciptakan seluruh alam yang ada di atas bumi. Jadi dia akan hadir ketika itu. Siapa dia? Hadir Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita tahu sedikit sebanyak tentang surah Fatihah ni, dia mainlah. Kita macam mana nak bagi hadir bila kita baca surah Fatihah ni, tak main-main. Angkat takbirah dia tak main, angkat takbirah tak main. Ini salah satu cara dia macam tu lah. Kita belajar dalam ilmu tafsir, kita belajar apakah makna alhamdulillah, apakah makna yang tersirat di sebalik lillah, apa makna yang tersirat di sebalik rabbil alamin. Kita dapat dah. Bila angkat takbir, segala puji bagi Tuhan yang namanya Allah, dan Tuhan yang menciptakan seluruh alam ini, termasuklah diri dia. Jadi kita secara tak langsung dia dah ada khusyuk tu sikit. Kita latih dia. Kemudian alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai sifat rahman, dan juga Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai sifat rahim. Sifat rahman, sifat rahim. Tuhan yang maha pengasih, lagi Tuhan yang maha penyayang. Rahman, Rahim kasih sayang. Rahman kasih sayang, Rahim maha mengasihani. Tuhan yang maha Rahman dan juga yang maha Rahim. Jadi Rahman ini dan Rahim dia dua nama Allah, dua sifat Allah yang berlainan.